moving by control pipe. We see where I'm moving. Moving by where I'm moving. Jalaga Bunadan, Northern Barangal, Tumakin Mall, Newgrip, Control Barangal 2010, Jalap Control Warabu Bin, Jalaga Sudan. Imagine where you can put up your men. Signal in the danger way. Itu di Berwil, itu di Pak Jibenten. Masalah, siapa yang ngutung di. Itu yang nyali kakek juga. Ya bukan kau aja mah nyali baru palku sebesi. Mungkin kira leo. Ini kau tanju ni ke? Itu tu kau awak tapi yang aman. Kau nak ke kau cili? Kau dah ke tu bos nak ke? Tapi kau kita ambil pun. Ini balik. Inilah pur, inilah dilihat ni dah fon. Mungkin dalam sebusra, jalan jinu Sudan, urai sebutan asal fakir mayadi. Bagasar, aje tu, naik ke rumah giri, ke rumah panakim, kecil loh jalan jinu Sudan, jalan banyak fakir mayar, kecil loh. Cuma mungkin kita pun awi panakim, cuma mungkin bayar pas kerja panuai. Macam ni alih kerja ni, kau ni alih jadi ego. Kemudian buat nyimwe, buat nyimwe putih kau ni alih. Macam palpin tu nampak kerja kau. Jangan palpin bukan long, bukan long mama. Entah ni kau kau cipen dan apa pun, bakti. Kerana kau, kau main pin, pencol waram kau main pin jin bosudan. Aku jitor, bukan pangan bukan bi. Naya kau jitor, pakai kamu jin kering pin. Tapi bila tu nke kamu main, ke dar kai. Udah tak gitu ya, kalau tu buat mukul buat kalau ayu tengga. Kamu kul buat kalau ayu tengga, kena level pangan. Bukan dia tu ya pin, kau kena level bay. Nampaklah hati green premium. Biar lelaki lelaki ni nak orang mudi. Mumbai baby, mungkin pulau kita train kala. Minat jalan isbu ku toran di, isbu ku toran di. Nampaklah hati, mungkin januari kebun berpandai ten. Mungkin dia bukti well train, kenyal je entiku. Bukan pal pun jenuh, sama. Kalian dung-dung ke Ben Palok zaman tinyo. Kuno bukit ke kau ikan di ceria bina ni. Kumpul je nyali. Kuat tim dan bela dutino, kuat dorba dutino. Pancar warap, pancar jinu Sudan. Jangan kebi ador, jangan kaya nyali. Bukanya tadi train tu, jangan kebi ador. Jangan tem, baik dah. Ajuin situ, jangan tem. Ini benda airan rujuk, kenyali, kencol, kerut rujuk, kebudi puping dan penung puping. Kencol kenyali jepu, bukoy, ringan juga. Cikgu rujuk, kerana cang hikam, kerana cang hikam. Ini benda wek, wek aja kalau, wek aja kalau je, ben juga ben. Bukai dah cuci rumah, tungtung bukliati. Kita kena ajar baca di sini. Orang dia mengajar yang sini, nampak kau kecilkan. Ipan ini cina lihat mah. Kemudian dia ambil barang yang kau cik kurang nak kau main. Kamu, kau ini bawa pankin bawa rogi, rogi pankin. Bicara lagi mama, cakap saya muat dah itu. Bukan belum. Orang aku irai baca ni. Aku irai baca ni. Ini berlagu. Cukupan cukup band, bang band dia aku buat, buat ada band tu, cukupan.